Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan Pakcik SMY. Hari ni Pakcik ada resepi ikan bakar ya. Pakcik guna ikan terubuk. Hari ni kita buat ikan terubuk bakar sumbat kelapa. Ni style mak Pakcik lah. Masa dulu kat kampung selalu buat ni. Sekarang ni ikan terubuk pun dah mahal, dah jarang makan. Ini pun kebetulan Pakcik nampak. Dia kalau terubuk yang sedap lah kan, dia ada jalur merah ni, nampak ni. Kalau yang putih semua tu terubuk padi. Okey, selalu ikan terubuk ni kita kena tarik supaya tulang dia tu, ni tulang banyak supaya tulang tu semua jadi straight je. Ni ekor dah terkerat, nak tarik susah. Okey, Pakcik dah buang sisik ya. Ikan terubuk ni dia kena buang sisik, sisik dia tebal. Okey, sekarang ni kita nak belah belakang dia. Belah lah macam mana style masing-masing lah. Pakcik buat macam ni supaya senang sikit. Okey, kita akan basuh dia, keluarkan isi perut yang kat dalam ni lah. Ikan yang Pakcik dah bersihkan tu. Sekarang ni bahan-bahan untuk sumbat dia, Pakcik ada bawang. Saya Pakcik pakai separuh je sebab ikan pun kecil. Serai sebatang. Yang ini kita ricih dulu. Bawang ni kita iris nipis-nipis lah. Tapi kita akan tumbuk juga nanti. Kalau kita tak tumbuk teruk, kita nipis-nipiskan lah bawang ni. Okay, Pakcik akan menggunakan lesung batu supaya lebih sedap. Ni cili kering ya, Pakcik pakai 4 tangkai. Kita celur dengan air panas ataupun kita rebus. Masuklah serai yang kita dah ricis tadi. Bawang. Kita tumbuk yang ini dulu. Okey, dah halus. Pakcik masuk kelapa parut ya. Kelapa parut ni tengok pada ikan kita ya. Pakcik pakai ni 5 sudu. Sebab ikan terubuk itu tu kecil. Pakcik pakai gula ya. Gula kena nanti dia tak bagi rasa yang sedap tu. Kena ada gula. Tu garam pun secukup rasa juga. Okey, kita dah tumbuk lemat, rasalah. Okey, Pakcik guna daun kunyit sikit je. Jangan letak banyak-banyak kan, nanti tak sedap. Kita ricih dia kecil-kecil. Gaul. Ni Pakcik ada daun kunyit tadi, masuk dengan air asam jawa ya. Pakcik buat sendiri air asam jawa ya, baru sedap. Satu sudu besar ni. Kita tengoklah rasa nanti, kalau tak cukup rasa dia tu tambah lagi. Okey. Kalau dia sebati bagi garam, gula, asam tu bercampur-campur. Rasalah semua dah ada ni. Sepatutnya dia ada masam manis dengan masin. InsyaAllah sedap ni. Bulan puasa bakar ikan macam ni, sambal selera ni. Makan nasi dia tinggal. Okey, dah siap dah semua bahan ni yang kita dah tumbuk, dah campur ni. Ni dia lah. Sekarang ni Pakcik akan mula masuk dalam badan dia. Okey, pakai tangan je paling senang ikan sumbat, sebab kita nak tekan dengan jari sampai supaya semua masuk dalam perut dia ni kan. Tekan sikit Okey, dah siap kita boleh bakar. Pakcik siapkan pembakar ni. Okey, sapu minyak lah. Kalau yang tak melekat tu tak payahlah sapu ni Pakcik punya yang zaman dulu punya ni. So dia melekat-lekat juga. Jadi kena letak minyak. Ni Pakcik pakai daun kunyit ni. Sapu dinding-dinding dia sekali nanti, sebab kita nak balik-balikkan dia. Jadi dinding ni pun kena juga.
Okey, dah. Daun kunyit ni biar kat sini je, bagi dia aroma. Terlebih sikit. Ikan ni kena serong lah sikit, tak muat kuali pakcik ni. Okey. Siapkan dapur. Sekarang ni kita dah boleh bakar dia. Tengoklah pembakar masing-masing macam mana. Nak bakar tradisional boleh pakai kayu api, bakar ikan ni lagi sedap. Jom kita tengok ikan yang pakcik dah bakar tadi tu. Dah wangi ni, sedap resipi ni. Siap dah ikan terubuk bakar pakcik ni, sumbat kelapa ni. InsyaAllah sedap. Tengoklah rupa dia, berasap-asap lagi tu. Pakcik pun tak sabar nak makan ni. Okey, insyaAllah kita akan berjumpa lagi di video-video pakcik seterusnya. Assalamualaikum.